Continue approach 27 left, 7 3 3 0 7 1. Continue approach 27 left, speed of 7 7 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0 7 1. 2 0